Okay, nampak dekat sini dia dia detect sensor. Dia lining merah tu dia detect sensor. Saya pun tak nak jalan ni. Penuh orang. Tak boleh, ni kereta ni tak ada orang kan? Tak, maybe ni yang lama. Kena horn lah. Tak payahlah. Oh, jadi takut orang motor ni pula yang terjun. Kali ni kita orang nak pergi cari jalan yang agak sempit. Okay, yang paling sempit eh. Ha, kita nak cuba lalui jalan tu dan kita nak on 360 camera. Ha, so nanti dekat situ dia akan, kita akan tunjuk demo macam mana bila kita orang rapat dengan kereta, macam mana dekat situ ada orang lalu lalang dekat kereta. So dia akan bunyi apa orang kata ni, apa dia akan bunyi sensor tu lah. Dia akan bunyi sensor. Sensor sebab X70 ni dia ada 4 sensor depan dan 4 sensor belakang. Kita akan try juga dia punya sensor tu sama ada dia dia function ke tak function dekat kamera tu. Jadi jom kita pergi tengok. Jom. Macam cakap punya aku tak rekod. Okay. Ni gambar dekat luar 360 kamera. Macam mana dekat dalam dengan ada, okay, nampak dekat sini dia detect sensor. Dia lining merah tu dia detect sensor. Saya pun tak nak jalan ni. Penuh orang. Macam tak boleh ni kereta ni tak ada orang kan? Tak, maybe ni yang lama. Kena horn lah. Tak payahlah. Jadi takut orang motor ni pula yang terjun. Jadinya inilah function dia 360 kamera. Dalam keadaan sesak kita boleh tengok makanan. Boleh tengok makanan dan boleh tengok apa orang kata kamera ni, function dia. Yes. Jalan ni memang sempit eh. Kita masuk jalan sempit. So ni bazar Ramadan lah. Macam mana S70 masuk jalan sempit? Macam kita mana tengok menggunakan. Tengok dekat kamera aje. Hop. Masuk laluan yang paling sesak. Ni dia. Okay, bila kita jalan S70 ni besar, ada setengah orang dia rasa dia boleh control S70 dengan contoh eh. Okay, ni sekarang ni saya rapat betul dengan kereta sebelah ni. So saya boleh lalu, saya tengok kamera je sekarang ni. Saya tengok depan, kena tengok dengan kamera lah. Kita boleh tahu kereta kita rapat macam mana. Itu function 360 camera. Nampak kami Viva. Viva depan ni. Aduh, nampak tak? Oh, Viva tu. Kelmari tu masuk. Kelmari tu show kena ribut. Tak nak rapat lah kata Viva. Sini lah. Sini boleh. Rapat. Nah, ni baru kau duduk betul-betul rapat untuk ni. Dengan 360 juga, kita nak parking pun senang. Tengok ni sebelah je. Kau boleh keluar nanti. Tak boleh keluar je. Aku rasa boleh masuk dalam tu lah. Hutan tu boleh masuk dah. Boleh masuk dah. Ha, okay. Hutan dah. Start dah. Ya. Sini. Ya ke? Boleh. Tapi tengok keluar cepatlah. Yalah. Okey. Okey dah. Dah. Okay, yang ni kita hari ni cerita pasal 360 camera. Okey, biasanya kereta SUV ni dia punya pillar A ni memang besar. Lepas tu dia punya side mirror pun besar. Jadi blind spot ni pun kira besar jugaklah. Jadi dengan 360 ni dia akan membantu kita untuk kurangkan benda tu semua. Okay, kita tengok yang 360 ni, kita dah buka lah 360. Kalau dekat sini kita dah boleh on
360 je eh. Mana 360? Ah ni. Kita on 360 sini. Harsh and when opening the door. Lepas tu kita setting kat sini, kita setting. Okay, dekat sini kelebihan dia. Kelebihan yang ni time apa? Yang ni kalau kita signal, contohlah kita signal ke kiri atau ke kanan, dia akan view sebelah kiri. Kalau kita signal ke kanan, dia akan view sebelah kanan. Okay, yang ni blind view ni lah, sebelah sini lah. Yang ni kita nak tengok depan atau belakang. Biasa kita tengok depan lah, macam ni. Bagian depan kita tengok. Ini yang best ni untuk 360 untuk ni lah. Lepas tu kita untuk 360 ni kita boleh nampak lah 360 macam ni. Kita nampak lah kalau ada longkang ke, atau ada divider ke sebelah sini, dekat bahagian belakang ni ke, ada pipe bomber ke, kita nampak lah kat bahagian sini. Okay, nanti kita tunjuk video kita lalu jalan yang sempit untuk X70 ni lah. Dan dekat sini ada 360 punya button, boleh tekan dekat sini. Jadinya view dia akan jadi sini tau. Dekat sini masih kekal yang sama, cuma bezanya kita boleh control dari sini. Kita boleh tengok dari sini. Okay, jadi kita boleh nampak real time orang tengah berjalan. Contoh kat sini, so tu boleh tengok kamera kita daripada dalam kereta je. Tak payah nak toleh-toleh keluar, nak tengok kepala kat luar kan. Kalau kita rasa ada orang yang curiga ke kan, kita boleh tengok daripada kamera kereta pun tak ada masalah dari sini. Boleh tengok daripada kereta, kamera dia. Itu best dia. Kalau tak cukup kecil kat sini, nak besar kan, tekan sini, dia besar. Okay, lepas tu kontrol juga benda yang sama. Itulah dia 360 kamera. Kita saja duduk kat tempat sesak hari ni sebab kita nak tunjuk macam mana nak tengok benda yang lebih jelas bila kita rapat dengan semua objek berdekatan kita. Okay, tadi kita dah bawa kereta ni pergi tempat yang sempit. Kita dah try dah 360 untuk Proton S70 ni. Sebab SUV ni, kebanyakan SUV, dia punya pillar A yang dekat tingkap ni besar. Lepas tu side mirror besar. Jadi titik buta untuk kereta SUV ni banyak. Jadi dengan bantuan 360, kamera 360 ni, kita dah membantu kita lah nak lalu jalan tempat sempit tadi. Yang kita tengok tadi pun memang tempat tu memang terlalu crowd, memang banyak motor, banyak orang lalu. Memang kita pun boleh tengok daripada kamera ni. Dengan kamera ni kita boleh contohlah kawasan-kawasan yang rendah pun kita boleh nampak. Contohlah tempat tu ada lubang ke, ada longkang ke, ada pipe bomber ke, lepas tu ada pokok. Kita boleh nampak lah benda tu semua. Okay, Abang Aizan nak cakap apa? Okay, jangan lupa subscribe, like video kita orang. Lepas tu tekan butang loceng, sebab nanti kita orang akan buat video-video lain untuk dia trigger kat YouTube korang. So thank you support kita orang. Okay, terima kasih. Okay, saya Safwan. Saya Aizat. Okay, jumpa lagi di next video akan datang. Terima kasih. Okay, terima kasih. Bye.